Sedap kat mata. Bukalah sayang. Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my husband. Happy birthday to you. Okay. Baca doa dulu. Make a wish. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjang sangat saya. Sakit. Ya Allah, tangku. Terima kasih. Sebab kurniakan aku sama isteri yang baik, isteri yang mahamiku, yang sanggup menanti Allah dengku, bahagikanlah kami, bahagikanlah kami dengan jalan yang betul Allah. Terima kasih Allah, ialah hubungan